Ni peta ais tak sejuk bawah dan atas pun kurang sejuk. Possible. Okay, sekarang kita tengah check komponen dalam peta ais. Salah satunya thermofuse. Kita check dengan continuity. Kalau dia ada bunyi, so dia okey. Ada bunyi buzzer. So thermofuse ni dia dalam 70 darjah Celsius, suhu melebihi pada paras tu dia akan automatic putus untuk protection peta ais ni lah, takut terbakar ke apa masa defrost. Salah Cik Yo, buzzer yang lain yang bunyi big ada laman speaker. Ni bersama saya dengan Yo KB. Dia junior technician, tengah train dia. Dia pakai cincin Zamrud yang main-main dengan dia. Bunyi tak? Dok ni. Cik ya, cuba check thermofuse. Okey ke? Dia ada dua. Sekarang ni sebiji okey. Okey, sebiji lagi. Okey, sekarang kita pergi kepada defrost sensor. Dia berkalaran dengan suhu. Rintangan dia akan berubah kalau suhu berubah. Rasanya dia 1.5K dia okeylah. Bau. Untuk kau balik. Tekan, select. Betul. Apa you? 2.2. Okey. Okey. Right. Okay, kami dah pasang check semua komponen lain dah okey. So kita check defrost sensor ni when dia lari sikit lah. Sepatutnya dia dalam 4.5 KO. Buka dan kita pasang sedia kala. So terima kasih. Harap dapat memberi sedikit ilmu, knowledge pasal pembagian peta ais. Harap semua boleh like dan share video saya. Kalau nak ingin membeli barang-barang peta ais, mesin basuh, chiller, sambungan TV, boleh hubungi nombor saya di bawah. Saya juga buat kerja saya juga mengadakan kelas membagi peta ais. So siapa minat boleh call saya. Terima kasih kepada you. Terima kasih.